Pat, saya percaya ramai di antara kita sangat suka makan tidbits ataupun kekacang. Namun tahukah anda, sekiranya kita salah memilih kekacang boleh menyebabkan kegemukan ataupun penyakit-penyakit yang lain. Cerita Sihat Nisa minggu ini berkongsi mengenai pemilihan pemakanan snack yang sihat dan juga mengenai wafirin. Semuanya dalam Cerita Sihat Nisa untuk hidup yang lebih berkualiti. Wafirin lebih dikenali sebagai ubat cair darah. Ia bertindak untuk menghalang penggunaan vitamin K di dalam badan. Okey, vitamin K sangat diperlukan oleh badan untuk proses pembekuan darah dan mengelakkan pendarahan yang berlebihanlah. So, apabila pembekuan darah yang tidak normal berlaku, pengaliran darah akan terjejas dan akan menyebabkan komplikasi yang boleh berlaku di mana darah beku boleh bergerak ke seluruh badan yang akan mengakibatkan serangan jantung ataupun strok. Okey, wafirin ini memang dia berupaya untuk mengurangkan kadar pembekuan darah di dalam badan untuk pesakit yang mempunyai risiko atau masalah pembekuan darah yang tidak normal. Contohnya, pesakit yang ada masalah degupan jantung yang tidak teratur ataupun pesakit telah menjalani gantian injap jantung ataupun mempunyai masalah darah beku di kaki ataupun di paru-paru. Untuk semua pesakit yang mengambil wafirin, terdapat kesan sampingan antaranya ialah pendarahan, lebam iaitu kulit kebiruan, ruam, loya ataupun muntah. Tetapi dalam kes di mana kesan sampingan berlaku secara teruk, contoh pendarahan yang lama dari luka ataupun gusi berdarah, mengalami hidung berdarah yang tidak berhenti lebih pada 30 minit, jadi pesakit memang dinasihatkan untuk terus mendapatkan rawatan segera. Setiap pesakit memang dia dah telah ditentukan dos lah. Okey, contoh dos terlalu tinggi untuk pesakit, pesakit mungkin mengalami masalah kita panggil sebagai over warfarinization. So untuk mengelakkan masalah ini, pesakit perlu berjaga-jagalah sekiranya terdapat tanda-tanda yang tanda-tanda pendarahan yang terlebih, jadi dia perlu mendapatkan rawatan segera. Dos wafirin. Okey, dos wafirin ditentukan berdasarkan ujian darah yang dipanggil sebagai International Normalized Ratio. INR ini menerangkan kadar pembekuan darah di dalam badan. Okey, contoh nombor INR yang tinggi menunjukkan pesakit mempunyai risiko untuk pendarahan yang teruk. Okey. Jadi pesakit memerlukan masa yang lebih lama untuk darahnya membekulah. Okey, dan nombor INR yang rendah menunjukkan sebaliknya. Okey, jadi setiap pesakit kita akan beri satu buku panduan wafirin, dan di dalam buku ini kita akan mencatat bacaan INR pesakitlah setiap kali dia datang untuk klinik kerawatan wafirin. Antara faktor yang mempengaruhi ialah satu, ubat-ubatan. Okey, pesakit perlu berjaga-jaga sekiranya dia ada mengambil ubat tahan sakit, antibiotik ataupun suplemen. Suplemen seperti vitamin E, vitamin C dan juga ubat tradisional herbal. Kebanyakan ubat tradisional herbal memang mempunyai interaksi dengan wafirin. Okey, selain pada itu, faktor yang mempengaruhi ialah pemakanan. Okey, warfarin ialah tindakan dia bertentangan dengan vitamin K. Vitamin K untuk pembekuan darah, warfarin untuk mencairkan darah. So, sekiranya pesakit mengambil makanan yang tinggi kadar vitamin K, so dia punya efeknya mungkin akan berkuranglah. Contoh makanan yang mengandungi tinggi vitamin K ialah sayur-sayuran hijau seperti bayam, kangkung, brokoli. Jadi dengan ini pesakit dinasihatkan untuk mengambil makanan yang mengandungi vitamin K secara konsisten sekiranya perlulah. Sekiranya dia ingin mengambil suplemen, dia perlu berbincang dengan pakar perubatan ataupun pegawai farmasi.
Ya, betul. Mungkin ada setengah suplemen dia akan menyebabkan INR menjadi tinggi dan ada yang akan menyebabkan bacaan INR menjadi rendah. Jadi kita ingin mengelakkan risiko bacaan INR yang tidak konsisten. Okey, untuk pesakit yang mengambil warfarin, jangan lupa untuk mengambil ubat setiap hari pada waktu yang sama. Pesakit dinasihatkan untuk mengambil warfarin pada pukul 6 petang. Biasanya pukul 6 petang lah. Okey, jadi sekiranya pesakit lupa untuk mengambil dos pada hari tersebut, untuk next dos dia pesakit dinasihatkan tidak menggandakan dos lah. Okey. Selain pada itu, jangan lupa untuk melakukan ujian darah, iaitu yang kita ingin mengenal pasti bacaan INR. Selain pada itu, sekiranya pesakit ingin mengambil ubat-ubatan tradisional, herba-herba dan makanan tambahan, perlulah memaklumkan kepada doktor atau pegawai farmasi. Selain pada itu, jangan melakukan perubahan yang mendadak pada aktiviti fizikal ataupun pemakanan. Dinasihat pesakit supaya mengambil melakukan semua aktiviti harian secara konsisten dan memberitahu ahli farmasi sekiranya pesakit mengandung ataupun merancang untuk mengandung, kerana warfarin memang tidak boleh diambil untuk pesakit yang mengandung lah. Wrong with snacking because it's quite normal. Waktu kita dah makan breakfast, then beberapa jam lebih tu, we will start to feel a little bit hungry sebelum lunch kan. So the idea is to have a snack or in between tea time. Tapi yang pentingnya, snack tu dia kena makanan yang ringan saja, just a small amount of calories, tapi dengan khasiat. It doesn't mean it's another meal altogether, because when you have an extra meal on top of all the meals you eat, of course, kandungan kalori kita akan bertambah, and then that's where we gain weight. So when you're choosing a snack, try to look for a snack that is within 150 calories, thereabouts, jangan lebih. And then make sure that when you look at the labels, you look for the nutrients yang tinggi dengan kandungan protein. Dia ada serat makanan, ada fiber, ada minerals, vitamins, nutrients yang membagikan kesihatan lah balik kepada badan kita. So that's what a snack should be. Now, nuts is a good choice for a snack. Selain daripada nuts, fresh fruit as well, a serving of fresh fruit like a banana, a slice of papaya, or even tauhu fa, like a small bowl of tauhu fa. Or even our jagung rebus, that's one of my favourites. Or even macam popiah basah, something light like that. Tapi dia bukan meal yang selebihnya. That's the important. Yeah, a lot of people always think nut is fattening. But if you look at raw natural nuts, dia memang ada minyak semula jadi. That's how you get peanut oil, you know, those kinds of nuts. Nuts and seeds, dia memang ada kandungan minyak dia. So when you are buying the type of nuts to choose, make sure you don't buy the nuts yang digoreng, because there are some manufacturers, what they do is they goreng nuts tu. So that's bertambah lagi dia punya minyak. So what you should look for are nuts that are baked or naturally roasted without added oil. So look for those kinds. So that way bila manufacturer tu buatkan nuts macam tu, dia bake dalam oven in a nice gentle heat and dia keluarkan dia punya minyak semula jadi yang ada dalam nuts tu. So those are the things you should look for lah. Okay, Nana biasanya akan praktikkan cara pemakanan yang macam tengok nutrisi dia, kandungan protein, karbohidrat, lemak bagus. Jadi bagi Nana memang daripada dulu lagi pun, kadang-kadang bila nak pergi kerja tu kan ke sana kemari tak sempat breakfast. Itu memang Nana mengakulah. Jadi almonds ni memang is my go-to snack, and then sometimes vegetables as well. So always make sure kalau macam you nak makan snack tu, nutrition dia
bagi kita tenaga sebab kadang-kadang kita snack dengan benda-benda yang kaya dengan carbohydrates ni sebab Malaysia is very carb centric kan, all is carb based, sugar based. But if we actually fuel our body with fat and protein, we can actually sustain the energy level longer. So that is my tips on the snacking lah. Memang I praktikkan, tengok nutrisi dulu, kandungan protein, carbohydrates dan lemak bagus. Agak susah sedikit. Memang kadang-kadang bila Nana bagi seminar ataupun deal dengan macam orang kata apa, clients yang banyak tanya, minta nasihat semua, kebanyakan Nana akan cakap jangan cut terus. Because kalau kita cut terus, benda tu takkan jadi lama and then orang akan jadi macam kalang kabut sikit lah. Is it the ayat bahasa? It's like kalang kabut sikit sebab orang macam, oh tak boleh, ada biasa makan goreng pisang. Kenapa saya tak boleh makan goreng pisang sekarang? So just make a small changes. Bagi Nana, kalau rasa nak makan, lalu dulu. Lalu 2-3 kali dulu. Fikir conscious. Conscious macam maknanya kita kena tanya diri, perlukah kita makan benda tu? Kalau rasa-rasa tak perlu, tengok dulu, lalu 2-3 kali. Kalau lepas 4-5 kali lalu, rasa nak juga, then ambil satu. Ambil satu dan minum air. Ha, sebab kadang-kadang ni kita nafsu makan tu je yang dia nak. Sebenarnya kita nak rasa je. So kalau bagi Nana, kalau saya nak makan satu cukup, that is fine. Tapi yang lain snacking tu, of course you have to make better choices lah. And then eventually, slowly you akan ke arah snacking yang lebih healthy dan lebih bagus. What do you think of the activity yang diadakan? This is your first time, your experience.